Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sidang penonton yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan peluang untuk sama-sama dalam ruangan bicara inspirasi, yang mana topik yang akan kita bincangkan pada kali ini ialah bagaimana untuk menjadi manusia yang tahan dengan ujian Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Setiap manusia yang dilahirkan ke dunia ini pastinya tidak akan terlepas daripada ujian demi ujian, sama ada ujian itu berbentuk kesenangan ataupun ujian itu berbentuk kepayahan. Karena apa? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Shadaqallahul azim. Ayat yang kedua dalam surah Al-Mulk, apa kata Allah? Sesungguhnya diciptakan kehidupan dan kematian ini semata-mata untuk apa? Untuk menguji sejauh mana manusia yang terbaik amalnya. Kerana sesungguhnya Allah itulah yang maha pengampun lagi maha pengasih lagi maha penyayang. Jadi insyaAllah untuk menjadi manusia yang terbaik dari sudut tahan uji dan ampuhnya ketika menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala, saya gariskan 5S. Kalau dulu 5H, kali ini 5S. S yang pertama, apa yang perlu kita buat? Iaitulah untuk tahan dan ampuh ujian yang dihadapi olehnya. Pastinya S yang pertama ialah solat. Apa itu solat? Solat ini ialah satu hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ada subuhnya, ada zuhurnya, ada asarnya, ada maghribnya, dan juga ada isyaknya. Setiap waktu itu ada pertalian dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana Allah telah rakamkan dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Shadaqallahul azim. Apa kata Allah? Berjayalah orang-orang yang beriman. Siapa? Antaranya ialah mereka yang khusyuk dalam solatnya. Jadi untuk tahan ampuh dengan ujian yang Allah berikan, jangan tinggalkan solat. Kita pergi kepada S yang kedua. Apa dia? Bila kita diuji oleh Allah, jangan lupa untuk terus senyum. Sebab apa? Orang yang sentiasa senyum ini, ianya bersifat positif. Dengan senyuman mampu menangki segala kesedihan. Bila diberikan ujian oleh Allah, janganlah kita duduk di hujung-hujung dunia, bersedih sana, bersedih sini. Kehidupan aku tidak ada maknanya lagi. Sedangkan apa? Ujian ini merupakan satu gelombang yang Allah ingin berikan kepada kita. Untuk apa sebenarnya, tuan-tuan dan puan sekalian? Ialah untuk menguji sejauh mana hebat atau tidak hamba-Nya, untuk menjadikan dia matang dan manusia yang hebat. Kerana manusia yang hebat ini akan melalui juga ujian yang hebat. Jadi sentiasa senyum dan optimis dengan apa yang dilaluinya. InsyaAllah, datanglah ribut dan badai sekalipun, dengan senyuman itu mampu mengubah hati yang lara. Kita pergi kepada S yang ketiga. Apa S yang ketiga? Bila mana anda dikasak dengan ujian oleh Allah, lakukanlah S yang ketiga, iaitu sayang. Sayangilah sesiapa pun yang ada berdekatan dengan anda. Jangan bermusuh dengan sesiapa pun, kerana permusuhan ini akan menyebabkan berlakunya konflik yang hebat. Bila timbulnya konflik, maka bertambah-tambahlah derita jiwa yang sedang dialami. Jadi sayangilah sesiapa pun. Dengan sayang akan membawa rahmat, dengan kasih sayang akan membawa kebahagiaan. Dan
Bukan sahaja ujian ini boleh menyebabkan kita menjadi orang yang bahagia, bahkan kita mampu juga membahagiakan orang lain. Kita pergi kepada S yang keempat. Apakah S yang keempat? Iaitulah sentiasa sabar. Bila Allah berikan ujian, ingat nikmat yang banyak telah aku terima selama ini. Cuba tengok tangan-tangan kita ini. Adakah Allah ciptakan lebih daripada 6, 5, 4? Tidak. Semuanya sempurna Allah berikan kepada kita. Berulang-ulang Allah tanya kita dalam surah Ar-Rahman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sadaqallahul azim. Apa pertanyaan Allah secara berulang-ulang ini? Maka nyatakan kepada kami nikmat mana yang engkau hendak dustakan. Segala-galanya Allah beri. Bila mana Allah ambil seketika, bukan bermakna Allah ambil selama-lamanya. Kerana tidak ada nikmat yang Allah ambil seketika tanpa digantikan dengan yang lebih baik. Mungkin ada yang lambat, ada yang cepat, atau mungkin Allah akan gantikannya di akhirat, perkampungan abadi selama-lamanya. Jadi dengan apa yang ujian Allah berikan kepada kita, S yang keempat ialah sabar. Sabar ni bukan duduk saja, awak pasir pohang ni, sabar. Jangan. Orang yang sabar ini, apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Mintalah pertolongan dengan mengerjakan apa? Mengerjakan salat dan sabar. Yang di awal tadi telah pun saya nyatakan, dua elemen ini digarapkan, insya-Allah anda mampu menjadi manusia yang tahan ampuh dengan ujian Allah. Dan kita pergi kepada S yang terakhir, yaitu S yang bagaimana untuk menjadikan manusia ini hebat dan tahan ampuh, ialah sendu. Kenapa sendu? Sendu ini membawa arti sedih. Sedih yang bagaimana? Sedih apabila kita mengharapkan, ratapkan kepada Allah. Bila kita berdoa, kita hanya mengharapkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah penolong kita yang terbaik. Jangan kita mengharapkan orang lain. Jangan kita meminta-minta kepada manusia. Kerana pemberi, penerima, makbul doa itu bukan manusia, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sentuh ini maknanya apa? Menangislah, meratapilah, mintalah kepada Allah dengan sepenuh hati. InsyaAllah manakan mungkin doa hambanya yang sentiasa berharap kepadanya akan ditolak. Karena apa? Allah ingatkan dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ud'uni astajib lakum. Mintalah kepadaku, Allah kata, nescaya akan aku perkenankan. Perkenankan yang bagaimana? Sama ada cepat, lambat, ataupun di dunia maupun di akhirat. Jadi 5S yang saya garapkan ini, insya-Allah kalau kita cuba amalkan dalam kehidupan, sedikit sebanyak mampu membentuk kepribadian kita manusia yang ampuh, yang kental dengan ujian yang Allah berikan. Karena apa? Ingat, hidup ini merupakan lentera ujian untuk sampai ke perkampungan yang kekal selama-lamanya. Kalau kita bahagia, bahagia yang sementara. Kalau kita derita, derita yang sementara. Kerana tidak ada yang kekal selama-lamanya, melainkan ke sana. Renungkan, amalkan, tingkatkan prestasi, dan jangan, pastikan kita ini hidup dalam sentiasa hidup dalam keadaan yang penuh dengan kesedihan dan sebagainya. Kerana apa? Semuanya bersifat sementara yang saya sebutkan sebentar tadi. Tingkatkan prestasi, insya-Allah kita akan menuju kejayaan yang abadi. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.